Hai, Assalamualaikum. Hari ni saya buat Diamond Challenge. Terima kasih dekat Ari Jojo sebab dia nominate nama saya, dia petik-petik. Tak suka, saya tak suka. So, jomlah. Kita buang kulit lah. Bismillah. Okay, kita buang kulit. Bau budak masam. Okay, saya tak suka masam. Memang tak suka langsung. Hari kena ni. Okay. Bismillah. Ini confirm ada reaction. So, motif dia sekarang, habiskan je. Okay, boleh eh. Bismillah. Wow, Hussein lempoyan. Tangan tak relax, tak relax. Berapa-apa ni? Oh, makan satu. Tapi kalau ada yang ni, dia macam kurang masam sikit. Dia kurangkan sikit. Macam mana korang boleh telan? Manis, manis, manis. Tak masam, manis, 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 manis. Nervous. Tak relax. Kenapa buang? Okay, cepat. Jauh-jauh makan sedap tak makan masam. Oh, sedap tak apa. Sedap, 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 sedap. Wow.
Motor pula. PKP oi. Las. Cepat. Ambil nafas jap. Kempih dong ku. Siapa motor? Alhamdulillah. Hoi. Berjaya. Afilah sebenarnya. Awal-awal lagi dah terciduk. Ya Allah. Korang jangan try lah. Korang jangan try. Jadi dengan trial. Okay, so nama seterusnya yang untuk panjangkan lagi Lemon Challenge ni, saya nak kongsi kasih sayang saya, kasih sayang Lemon ni dengan nama-nama yang kat bawah ni. Okay, good luck. Oh ya, habis azab. Bye. Tak relax, tak relax.